Hai adik-adik, selamat pagi. Bertemu kita pada minggu ini. Eh, Hari ini kita akan mendengar cerita yang bertajuk Pesta di Rumah Bapak. Pada zaman Perjanjian Baru, ada budaya masyarakat untuk mengundang tetamu ke pesta yang telah dirancang, dan tetamu harus memberi kepastian adakah mereka menerima jemputan tersebut. Apabila pesta hendak bermula, seseorang akan dihantar untuk menjemput semua tetamu itu. Dalam perumpamaan di Lukas 14, ada seorang yang mengundang kawan-kawannya untuk ke sebuah pesta besar. Dalam Matius pasal 22 ayat 2 pula, seseorang itu ialah seorang raja. Oleh itu, kita akan menggunakan raja di dalam cerita Alkitab di pelajaran pada hari ini. Melalui perumpamaan ini, Yesus memberitahu para pendengarnya bahwa Allah mengasihi kita. Sebab itulah Dia mau berkongsi kekayaan di rumahnya dengan kita dan sukacita dalam kehadirannya. Kekayaan dan sukacita ini diceritakan dalam bentuk perumpamaan tentang pesta yang disediakan di istana raja. Dalam pelajaran yang lepas yang kita pelajari, kita telah melihat Bapa yang mewakili Allah yang menghormati keputusan anaknya untuk meninggalkan dia dan kemudian kembali kepadanya. Dalam cerita ini, kita akan menemui prinsip yang sama. Mereka yang diundang ke pesta di rumah Bapa mempunyai hak untuk menerima atau menolak jawaban itu. Bukankah ini betul dalam kehidupan kita? Penerimaan dan penolakan akan keselamatan yang bermaksud berkongsi kekayaan dan sukacita di dalam rumah Bapa akan menentukan bukan sahaja kualiti hidup di dunia, tetapi hidup yang kekal juga. Pernahkah kamu diundang ataupun adik-adik ke sebuah pesta? Adakah itu pesta kawin atau pesta hari jadi? Adakah adik-adik semua menyukai pesta itu? Dan apa yang kamu sangat suka dalam pesta itu? Ada seorang raja yang kaya dan baik hati. Raja ini ingin mengundang semua sahabatnya untuk menikmati kekayaan baginda. Dia telah merancang suatu pesta yang besar dan mengundang semua sahabatnya untuk datang. Mereka sudah berjanji akan datang. Ini membuatkan raja itu sangat gembira. Raja mengerahkan para hamba yang memasak makanan yang lezat seperti ayam goreng dan berbagai jenis daging, nasi dan sayur-sayuran. Begitu juga dengan minuman yang sedap. Meja yang besar dan panjang disediakan untuk meletakkan makanan dan minuman tersebut. Apabila semua telah tersedia, raja berkata kepada hambanya, "Pergi dan panggil semua tetamu yang telah aku undang, karena pesta ini akan bermula." Hamba itu pergi ke rumah tetamu yang pertama. Dengan gembira dia berkata kepada tetamu itu, "Raja telah menghantar aku untuk memberitahukan, sila datang ke rumah pesta aku. Semua telah disediakan." Tetapi tetamu itu berkata, "Maafkan aku karena aku tidak dapat datang. Aku baru saja membeli sebidang tanah dan aku mau melihat tanah itu." Hamba itu sangat kecewa.
Lalu dia pergi mengetuk pintu tetamu yang kedua. Hamba itu berkata, "Raja telah menghantar aku untuk memberitahukan, sila datang ke jamuan aku, semua telah disediakan." Tetapi apa yang dijawab oleh tetamu itu? "Aku tidak dapat datang. Aku baru membeli 5 pasang lembu dan hendak mencoba hewan itu untuk melihat sama ada lembu tersebut cukup kuat untuk bekerja. Maafkan aku." Hamba itu meninggalkan rumah tetamu kedua dengan yang sedih. Kemudian hamba itu pergi ke rumah tetamu yang ketiga. Dia mengetuk pintu dan berkata, "Raja telah mengantar aku untuk memberitahukan, sila datang ke jamuan aku. Semua telah disediakan." "Aku tidak dapat datang," jawab tetamu itu. "Aku baru saja berkawin dan aku mau bergembira bersama istriku. Maafkan aku." Apa yang boleh dibuat oleh hamba itu? Dia kembali kepada raja dan berkata, "Tiada seorang pun tetamu yang tuanku undang mahu datang. Mereka sangat sibuk untuk datang ke pesta tuanku." Raja itu murka apabila mendengar kata hambanya. Raja telah menyediakan pesta yang besar, tetapi tidak seorang pun sahabatnya yang mahu datang. Pesta ini tetap akan dijalankan. Dia berkata kepada hamba itu, "Pergilah ke jalan-jalan dan lorong-lorong, jemput orang miskin, lumpuh dan buta. Bawa sesiapa sahaja yang kamu jumpa, supaya rumahku dipenuhi tetamu. Tetapi mereka yang tidak mahu datang tidak akan dapat menikmati makanan yang lezat." Hamba itu dengan cepat keluar dan melakukan seperti yang diperintah oleh raja. Sepanjang jalan dia berjumpa dengan orang miskin, orang yang cacat, dan orang yang buta. Dia menjemput semua mereka untuk datang ke pesta raja. Adakah mereka datang? Ya, sudah tentu. Tiada siapa yang pernah mengundang mereka. Hamba itu menjemput mereka ke istana sehingga istana itu penuh dengan tetamu. Alangkah gembiranya mereka untuk makan dan minum di meja raja. Raja datang dan melihat semua tetamunya. Dia sangat sukacita melihat tetamunya gembira. Dan apa yang terjadi kepada mereka yang tidak mahu datang? Apa yang diberitahu oleh raja kepada hambanya? Tiada seorang pun daripada mereka yang akan merasa makananku yang baik. Ya, mereka akan berdiri di luar. Mereka akan ketinggalan pesta yang indah ini. Nah, adik-adik sekalian, Bapa di surga adalah seperti raja di dalam cerita ini. Dia mahu kita semua untuk datang dan tinggal dekat bersama dengannya. Dia memanjakan kita dengan banyak hadiah yang baik. Matahari, bulan, dan bintang. Dunia yang dipenuhi dengan burung-burung dan bunga, makanan dan minuman. Dia mau bercakap dengan kita dan juga mau kita bercakap dengannya. Adakah kamu mau tinggal dekat dengan Bapa di surga? Menikmati berkatnya. Nah, adik-adik, begitulah berakhir cerita kita pada hari ini. Dan kita
Terus ke ayat hafalan. Oke, ayat hafalan kita pada minggu ini, seperti minggu yang lepas, kita tengok buka Alkitab dalam Yohanes pasal 16 ayat 27 dan berkata, Bapa sendiri mengasihimu. Ulang lagi, sekali lagi. Yohanes pasal 16 ayat 27, Bapa sendiri mengasihimu. Demikianlah cerita pada hari ini dan ayat hafalan. Semoga pelajaran pada hari ini adik-adik semua diberkati dan kita akan bertemu di minggu hadapan. Bye.